Pinto, Tristan Bakhtin. Turun dah. Turun. Lama je tu ni. Tak, lepas tu macam mana? Kau memang deliver tak? Really? Apa bila? Okay, dah ready juga. Rakan, rakan. Terus-terus AB. Apa? Weh, ni dah kenapa ni? Hei, apa khabar, Gon? Gon, kenapa orang datang khabar, Gon? Ha? Macam mana orang dah sampin? Ha, aku dah sampin lah. Si Wana cari kau. Dia chat aku semalam. Siapa? Wana. Wana William. Betul kan? Oh, dia join company apa sudah tu? Yang lupa sudah ada? Entah. Kamu kan... Kita bagi tu ni makanan.